Hello? Oh, hi! Nama saya Bruce. Tak apa, saya faham. Kenapa kena percayakan jerung, kan? Jadi, apa yang awak berdua buat lewat-lewat malam macam ni? Tak, kami tak buat apa-apa. Kami tak keluar pun. Bagus. Jadi, awak berdua nak tak datang ke perjumpaan kecil yang kami adakan? Maksud awak parti? Ya, betul. Parti. Macam mana? Oh, saya suka parti. Bunyi macam seronok. Awak tahu parti memang seronok dan menggoda, tapi kita tak boleh sebab. Oh, sudahlah. Awak datang je lah, okey? Okey. Engka, Cham. Itu pun awak balik juga. Kita ada tetamu. Dah hampir tiba masanya, kawan. Kita dah pun makan tadi, tapi saya masih lambat lagi. Kita hampir-hampir nak kebunuh. Cepatlah. Mari kita teruskan. Baiklah, kita akan mulakan mesyuarat rasmi sekarang. Mari kita bacakan ikrar. Saya jerung yang baik, bukannya mesin pembunuh. Kalau saya kena ubah imej ni, saya kena ubah diri sendiri dulu. Ikan adalah kawan, bukan makanan. Kecuali ikan lumba-lumba busuk. Ikan lumba-lumba? Ya, mereka ingat mereka tu comel. Oh, tengoklah saya ni yang comel. Mari sekipas untuk awak, saya hebat kan? Ya, baiklah. Mesyuarat hari ini ialah langkah kelima. Bawa kawan ikan. Awak ada bawa kawan? Saya ada. Hei, kawan. Awak macam mana, Cham? Oh, ya. Yes, saya nampaknya dah salah letak. Kawan? Tak apalah, Cham. Awak boleh ambil salah satu dari kawan saya. Awak pilih sajalah. Oh, terima kasih, kawan-kawan kecil untuk Cham, ya. Saya akan mulakan testimoni. Hello, nama saya Bruce. Hello, Bruce. Dengan bangganya, dah 3 minggu saya tak sentuh ikan atau saya akan dikerat dan dijadikan sup. Awaklah inspirasi kami semua. Tuju. Jangan, Dori. Hei, saya pun jangan balik. Bagi balik. Maaf. Awak okey? Maafkan saya. Awak dah cederakan saya. Saya berdarah tak? Dori, awak tak. Bagusnya. Halang dia! Satu gigi saja. Kau diri awak, kawan. Ingat, Bruce. Ikan kawan. Bukan makanan. Makan! Dori, hati-hati! Saya nak makan ikan malam ni. Ingat agak-agaknya, kawan. Satu gigi saja. Hai, kawan. Tak ada jalan keluar. Mesti ada cara nak selamatkan diri. Siapa tu? Dori, tolong saya cari jalan keluar. Maaf, datang kemudian. Kami tengah larikan diri. Tak ada jalan keluar. Mesti ada jalan keluar. Tengok kat sini. Escape. Apa mana ni? Kelakarnya ejaannya macam perkataan keluar. Mari. Bruce dah datang. Tunggu dulu. Awak boleh baca? Saya boleh baca? Betul tu. Saya boleh baca. Kalau macam tu, baca ni sekarang. Dia tak maksudkannya. Dia cuma tak pernah kenal ayah dia. Sudah. Berhentilah, Bruce. Alamak. Jalan mati. Jangan, Bruce. Jangan. Maaflah. Pasal Bruce. Sebenarnya, kawan yang baik. Saya mesti dapatkan topeng tu. Awak nak topeng tu? Okey. Jangan. Cepat ambil topeng tu, cepat. Alamak. Bruce, apa? Tinggalkan tempat ni. Tinggalkan tempat ni. Alah, parti dah tamat ke? Bagus.